Kenapa sekolah-sekolah di Finland sangat berbeza daripada sekolah-sekolah di Malaysia? Ada macam-macam cara untuk jawab soalan ini. Kali ini, saya nak jawab dari sudut sosiologi. secara sosiologinya, sekolah boleh berada di dalam satu daripada dua kategori ini. Sama ada ia adalah sekolah di bawah kategori functionalism ataupun sekolah di bawah kategori interactionism. Sekolah di bawah kategori functionalism adalah institusi kerajaan untuk membentuk rakyat. Bila sebuah sekolah adalah alat kerajaan untuk membentuk rakyat, maka sekolah adalah tempat untuk agenda-agenda agenda kerajaan dilaksanakan ke atas murid-murid sekolah. Lebih banyak kerajaan berbincang tentang agendanya, tinggilah kemungkinan untuk pelbagai perkara hendak dilaksanakan di sekolah. Jika sekolah berada di dalam kategori functionalism, apa yang terjadi kepada individu murid tidak begitu diberi perhatian kerana murid akan dilihat daripada dimensi makro. Budak-budak dilihat sebagai sekumpulan kanak-kanak yang perlu dibentuk supaya nanti mereka menjadi rakyat yang berfungsi dan berguna. Sekolah di Malaysia duduk di bawah kategori ini. Sebab itu sekolah di Malaysia ada pakai yang seragam, ada banyak birokrasi. Apa sahaja yang disembangkan oleh orang politik berkemungkinan besar akan diterjemahkan dalam bentuk ada benda baru yang cikgu dan murid-murid kena buat dekat sekolah. Bila orang dewasa yang kemalangan jalan raya, budak sekolah yang kena belajar keselamatan jalan raya. Bila orang dewasa yang terbabit dengan rasuah, kanak-kanak yang kena belajar tentang bahaya rasuah. Bila mana beban semakin tidak masuk akal yang guru kena laksanakan ke atas murid-murid di sekolah. Pihak pentadbiran mungkin akan memberikan alasan kita kena ajar di sekolah sebab melentur buluh hendaklah daripada rebungnya. Masalahnya, budak-budak bukan rebung, orang dewasa bukan buluh. Kita adalah manusia dan manusia ada 24 jam dalam satu hari. Satu hari 8 ke 10 jam tu pun dah sangat banyak dah untuk murid yang manusia, cikgu yang manusia berada di sekolah. Kalau semua benda kena nak diajar ketika murid-murid berada di sekolah dengan alasan budak-budak adalah rebung yang hendak dilentur, perbuatan melambakkan macam-macam benda nak diajar di sekolah kepada murid-murid ini dalam tempoh masa yang begitu terhad itu, ini bukan lagi melentur. Ini sudah menggulai rebung. Tak sempat jadi buluh, rebung dah kena kunyah, dah bertukar dalam perut menjadi najis. Itulah yang memeningkan kepala macam mana perubahan ni hendak dibuat. Kenapa sekolah di Finland guru-gurunya tidak perlu pening kepala melaksanakan co-curriculum, pakaian seragam, ada upacara perhimpunan pagi, menyanyikan lagu kebangsaan. Puncanya ialah kerana sekolah-sekolah di Finland bukan duduk dalam kerangka functionalism. Sekolah-sekolah di Finland duduk di bawah kerangka interactionism. Sekolah adalah institusi yang kerajaan sediakan untuk membolehkan kanak-kanak belajar. Maka urusan yang ada di sekolah hanya satu sahaja iaitu murid-murid belajar, cikgu kena cari jalan untuk bantu murid-murid agar mereka boleh belajar. Perubahan politik, agenda politik, perubahan trend yang membabitkan pelbagai isu dalam kehidupan tidak akan mempengaruhi apa yang berlaku di dalam pembelajaran murid di sekolah. Jika murid di sekolah dapat belajar dengan baik, mereka dengan sendirinya akan peka, mengambil tahu dan boleh mencari solusi terhadap masalah demi masalah yang tak ada penghujungnya yang berlaku dalam dunia orang dewasa. Macam mana kita nak pindahkan sekolah kita daripada paradigma functionalism kepada paradigma interactionism? Saya tidak pasti. Ia mungkin memerlukan kepada mandat politik yang luar biasa, menteri dan mereka yang berkeinginan untuk melakukan perubahan mungkin perlu menganalisis punca kuasa, undang-undang berkaitan dengan sekolah di bawah perlembagaan bahagian manakah ia berada. Perubahan sistemik yang lebih besar daripada sekadar mandat yang dipegang oleh seorang menteri yang hari ini mungkin bertitah dengan gagah esok ditukar ke portfolio yang berbeza pula. Justru tidak ada penyelesaian mudah untuk menyaksikan perubahan sistemik dalam pendidikan kita melainkan semua orang kena buat sesuatu. Tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. والله.